الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. باب ما يقال لمن يقدم من سفر. Bab apa yang patut dibaca dan dikata kepada orang yang baru balik daripada safar. Yustahabu an yuqala alhamdulillahilladzi sallamaka. Dianjurkan untuk mengatakan kepada orang yang sampai daripada safar dengan mengatakan segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kamu kembali. Atau alhamdulillahilladzi jama'a syamla bika, atau mengatakan segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kami dengan kamu, yakni ketika sampai daripada safar. Atau nahwi dzalika, qala Allah Ta'ala la in syakartum la azidannakum. Wa fihi aidan hadits Aisyah radhiyallahu anha al-madhkur fil babi ba'dahu. Masih dalam membahas berkenaan dengan adab al-musafir. Sebahagian daripada hadis-hadis ini kita baca di Jepun tempoh hari. Kita sampai kepada babu as-safar. Di antaranya adalah ketika orang sampai ke negerinya bila balik daripada safar, dengan membaca doa dan bersyukur kepada Allah kerana sampai dengan selamat, dan doa ketika masuk rumah. Dan bagi orang rumah yang menyambut kedatangan ini orang yang berbalik daripada safar disambut oleh tuan rumahnya, oleh keluarganya, oleh anaknya, oleh orang tuanya, oleh ibunya, atau oleh siapa saja yang ada dalam rumah. Diperintahkan untuk bersyukur ala nikmatul wusul, karena sudah sampai dengan selamat. Dengan demikian kita memahami bahwasanya orang kalau balik daripada safar dan sampai, itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang datang dan orang yang ditinggalkan daripada ahli keluarganya yang dapat berhimpun balik dengan keluarga. Jadi bila balik daripada safar, alhamdulillahilladzi sallamaka, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kamu keselamatan. Atau alhamdulillahilladzi jama'allahu atau jama'a syamla bika, segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kami bersama lagi dengan kamu. Ianya menggambarkan bahwasanya safar itu adalah satu perpisahan dan ia adalah satu hal yang sukar bagi keluarga yang ditinggalkan. Jadi terpaksa orang itu bermusafir, atau ada hal-hal yang mustahak menyebabkan dia bermusafir, sehingga berjauhan itu satu hal yang sukar untuk dilalui oleh seseorang dalam keluarga. Pada masa yang sama di zaman kita sekarang ini agak pelik, disebabkan oleh kerana walaupun tak musafir tapi jauh juga. Sebab masing-masing di keluarga sibuk dengan handphone. Walaupun satu rumah, tak musafir pun, tapi tak ada komunikasi. Kalau bertemu ahlan wa sahlan bila sampai. La haula. Faham tu? Jangan sampai alat-alat ini menjadi penghalang untuk kita berkomunikasi secara langsung, khususnya di tengah-tengah rumah. Babu ma yuqalu liman yaqdumu min ghazwin. Rawaina fi kitab Ibn Sunni an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwin falamma dakhala istaqbaltuhu fa akhadhtu bi yadihi fa qultu alhamdulillahilladzi nasaraka wa a'azzaka wa akramaka. Dalam kitab Ibn Sunni an Aisyah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik daripada peperangan. Ketika masuk ke rumahnya, Siti Aisyah menyambutnya, aku menyambut beliau dan aku bimbing tangannya, aku pegang tangannya. Ini menunjukkan bagaimana seorang istri menyambut kedatangan suaminya dengan kata-kata dan perbuatan. Perbuatannya macam diambil tangannya, digandeng macam itu. Dan itu akan lebih memberikan kepada kesan yang bermakna pada sambutan ketika suaminya balik daripada safar. Katanya fa akhadtu biyadihi, aku ambil tangan beliau.
entah dipegang daripada lengannya atau genggaman pada telapak tangannya, Allahu a'lam. Hanya diambil tangannya saja, kemungkinan besarnya diambil tangannya daripada lengannya. Faqultu, dan aku berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kejayaan kepada kamu dan memberikan kemuliaan kepada kamu. Karena baliknya daripada perang, maka memuji kepada Allah atas kemenangan dan kemuliaan. Kemenangan dalam perang, yakni kedua adalah kemuliaan karena menang dalam kebenaran, menang di dalam mempertahankan agama. Bukan hanya menang dalam perang, tapi motifnya apa menang dalam perang itu? Kalau orang kafir menang dalam perang, motifnya tidak betul, walaupun menang. Tapi orang Islam kalau menang karena kemuliaan adalah mengangkat kebenaran, bukan sekedar hanya kemenangan sahaja. Oleh hadza dikatakan nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam famahma ibtaghana al-izzata bighairihi adallana Allah. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab, kami adalah satu bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Kalau mencari kemuliaan selain daripada Islam, Allah akan hina kepada kita. Nah, hadza ketika kembali daripada peperangan. Babu ma yuqalu liman yaqdamu min hajjin wa ma yaquluhu. Bab apa yang patut dibaca ketika orang baru balik daripada haji. Nah. Dan apa yang patut dibaca oleh orang yang baru balik daripada haji. Rawaina fi kitab Ibn Sunni an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala جاء غلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني أريد الحج فمشى معه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا غلام زودك الله التقوى ووجهك في الخير وكفاك المهم فلما رجع الغلام سلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا غلام قبل الله حجك وغفر ذنبك وأخلف نفقتك. وروينا في سنن البيهقي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. قال الحاكم هو صحيح على شرط مسلم. Diriwayatkan daripada Ibn Sunni daripada Abdullah bin Umar, katanya datang seseorang ulam. Bermakna ulam di sini kanak-kanak. Katanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan inni uridu al-hajja. Saya ingin pergi ke haji. Faqala famasya ma'ahu, maka dia berjalan dengannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ghulam, kemudian Nabi berpesan kepada siapa? Kepada anak kecil tadi yang akan pergi ke haji. Mengatakan kepadanya, ya ghulam, wahai anak kecil, zawwadakallah at-taqwa. Semoga Allah memberikan kepada kamu bekalan ketakwaan. Merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Berbekallah kamu karena sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah taala. Ayat itu turun ketika ada orang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin pergi ke haji. Kemudian ketika diperintahkan untuk membawa bekal, katanya kita ini akan pergi berjumpa dengan Allah. Jadi tak perlu ada bekal-bekal, Allah pasti layan kepada kita. Takkan kita nak pergi rumah Allah Subhanahu wa taala, Allah tak layan kepada kita. Jadi mereka mengambil konsep bertawakal tanpa mengambil sebab. Berkeyakinan bahwasanya yang memberi makan itu adalah Allah Ta'ala. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah Maha memberi makan dan tidak ada sesiapa memberi makan. Ya kan? Alladzi yut'imuni wa yasqin. Ya Allah, dialah Allah yang beri makan saya
dialah Allah juga yang beri minum kepada saya. Seperti mana doa Nabi Ibrahim alaihissalam, fa idza maridtu fa huwa yashfin, kalau saya sakit dia Allah yang bagi saya sembuh. Dan dalam hal ini sebagian orang memahami kalau Allah yang maha memberi makan, jadi walaupun kita berjalan pun tanpa bekal, Allah mampu juga beri makan. Dan memang kejadian-kejadian yang bersifat karamah terjadi kepada kepada Nabi Musa alaihissalam ketika berjalan dengan Bani Israel, diberi makanan al-manna wa salwa tanpa adanya sesiapa yang memasak. Nah, jadi semuanya diberikan. Siti Maryam berada di mihrabnya, dihantarkan makanan tanpa ada siapa yang menyediakan. Jadi secara praktikalnya Allah subhanahu wa ta'ala maha berkuasa untuk memberi makan walaupun kepada mereka yang tidak berusaha ataupun daripada pihak Allah, ya betul. Tapi daripada pihak Allah juga suruh kita untuk berusaha. Nah kan? Untuk apa kalau begitu Allah subhanahu wa ta'ala kulu washrabu, makanlah dan minumlah. Cuma mana nak makan minum kalau tak disediakan makan dan minum. Katanya tadawaw fa innallaha ma anzala da'an illa wa anzalahu dawa. Pergilah kamu berubat karena Allah tidak menurunkan penyakit kecuali Allah juga yang menurunkan obat, tapi perintah berubat tetap ada. Oleh hada sebagian orang salah di dalam memahami Allah maha memberi makan, Allah maha memberi, Allah maha memberi sembuh. Ya, tapi kena usaha. Sebagian pergi ke haji tak mau berusaha, tak mau berbekal. Maka diperintahkan oleh Allah wa tazawwadu. Kamu kalau pergi haji pergi berbekal situ. Walau bagaimanapun fa inna khairaz zadi at-taqwa. Sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tidak hanya berbekalkan dengan bekalan zahir makan dan minum pakaian ketika pergi ke haji, tapi yang paling utama adalah berbekal hati. Apa maksud berbekal hati? Berbekal dengan ketakwaan, keikhlasan, berbekalkan mengharapkan pahala dari Allah, mengharapkan redha dari Allah. Semua itu menjadi bekalan kepada orang yang bermusafir pergi ke haji, termasuk kepada safar apapun juga. Lihat kata baginda Rasulullah ketika mengatakan kepada anak yang akan pergi ke haji, zawwadakallahu at-taqwa. Semoga Allah berikan kepada kamu bekal takwa. Yani bila pergi ke haji berbekal takwa, pergi ke haji ikhlas. Pergi ke haji untuk tunaikan perintah Allah. Pergi ke haji untuk mentaati perintah Rasulullah. Pergi ke haji untuk memuliakan rumahnya Allah, mengangkat syiarnya Allah. Pergi ke haji untuk menyambut seruan Allah pada jemputan yang dihantarkan melalui Nabi Ibrahim. Pergi ke haji bukan untuk riya. Pergi ke haji bukan untuk sombong. Pergi ke haji bukan untuk mendapat gelaran haji. Pergi ke haji semata-mata ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Pergi ke haji bukan nak jaga air muka. Nanti aku tak pergi haji, orang cakap banyak masalahku. Zawwadakallah at-taqwa. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah hanya menerima amal ibadah orang-orang bertakwa yang ikhlas. Nah, kemudian katanya wawajjahaka fil khair. Semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kamu pada kebaikan. Wa kafakal muhimmat. Semoga Allah lindungi kamu daripada hal-hal yang menggusarkan atau merisaukan atau yang menyusahkan. Ya, ini doa keselamatan kepada orang yang pergi ke haji. Ya, supaya dibimbing oleh Allah dalam kebaikan, supaya tak lari daripada niat yang baik ketika pergi ke haji, dan dilindungi, dicukupkan daripada segala bahaya dan musibah. Nah,
Kemudian ketika anak itu kembali daripada haji, pergi berjumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Yani ketika pergi ke haji jumpa Nabi, anjuran untuk minta petunjuk, nasihat atau doa daripada orang soleh ketika bermusafir. Karena laki nak pergi ke haji kan menunaikan satu kefarduan yang Allah fardukan. Itu apa? Pergi kepada Nabi, minta taujihat, minta nasihat, minta doa. Ketika balik daripada haji, jumpa lagi dengan Nabi SAW sebagai penghormatan untuk menziarahi kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian ketika sampai kepada baginda Rasulullah, katanya semoga Allah menerima hajimu, mengampunkan dosamu, dan juga menggantikan nafkah yang kamu gunakan untuk pergi ke haji. Kalau pergi ke haji, mengorbankan tenaga, masa, termasuk duit, maka didoakan kepada orang yang pergi ke haji yang sudah mengorbankan segala-galanya, katanya semoga Allah menggantikan nafkah harta yang kamu gunakan untuk pergi ke haji. Ini siapa yang berkata demikian? Adalah orang yang dia menyambut orang yang baru balik daripada haji. Katanya qabilallahu hajjaka, semoga Allah menerima hajimu. Kemudian wa ghafara dzambaka, karena orang balik daripada haji itu katanya kayaumi waladathu ummuh, seperti orang baru lahir daripada perut ibunya, maknanya bersih daripada dosa. Kemudian dan digantikan oleh Allah duit yang kamu sudah gunakan untuk pergi ke haji. Nah, hadza berkenaan dengan orang yang dia menyambut kedatangan orang yang balik daripada haji. Namun orang yang pergi ke haji, apa patut kata kepada orang yang dijumpai orang baru balik daripada haji? Apa patut dia baca? Kalau tadi orang lain yang menyambut dengan membaca, sekarang orang pergi ke haji itu, katanya orang yang kata baginda Rasulullah SAW, Allahumma firlil haj wa liman istaghfara lahu al-haj. Katanya semoga Allah mengampunkan orang yang pergi ke haji dan memberikan ampun kepada orang yang dimintakan ampun oleh orang yang pergi ke haji. Jadi bila balik daripada haji, yang pergi ke haji mendoakan kepada keluarganya atau kepada siapa dijumpai, Allahumma firli walaka, Allahumma firli walahu, ya Allah ampunkan dosa saya dan dosa dia. Allahumma firli wali akhi wali walidayya wali ashabi, contohnya. Walihada kita dianjurkan kalau jumpa dengan orang baru balik daripada haji, katanya istaghfirli, mintakan ampun kepada Allah untuk saya. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana Nabi bersabda, orang yang dimintakan ampun oleh orang yang baru balik daripada haji, maka Allah akan ampunkan dosanya. Itu pun dengan berkatnya Rasulullah yang bersabda, ya Allah ampunkan dosa orang yang pergi ke haji dan orang yang dimintakan ampun oleh orang yang pergi ke haji. Jadi yang memberikan khabar dulu itu nabinya juga, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kitab Adhkar al-Akil wa Syarib. قال باب ما يقوله إذا قرب إليه طعامه. روينا في كتاب ابن السني عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول في الطعام إذا قرب إليه اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار بسم الله. Bab apa yang patut dibaca ketika didekatkan makanan, yakni nak menghidangkan makanan. Kata dalam Ibnu Sunni dikatakan Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau didekatkan makanan kepada beliau, maka beliau mengatakan Allahumma barik lana, ya Allah berkati fima razaqtana, atas rezeki yang kau beri kepada kami, wa qina adzaban nar, dan lindungi kami daripada api neraka. Bismillah. Maka terus memulai dengan makan. Di sini orang makan ketika makanan diletakkannya ada doanya.
Dan ketika makan, makanan akan dimulai untuk dimakan. Ada doanya. Di antaranya adalah Allahumma ja'alha ni'matan mashkurah tasilu ilaiha ni'matal jannah. Allahumma ja'alha ni'matan mashkurah. Allah jadikan makanan ini nikmat yang kita bersyukur dengan nikmat makanan ini. Waj'alha tasilu ilaiha wa tasilu ilaiha na'imal jannah. Dan mudah-mudahan nikmat ini membawa kepada nikmat di syurga. Karena di syurga ada nikmat makanan juga. Kan kulu wasyrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Makanlah kamu dan minumlah di syurga. Perintahkan makan dan minum, berarti ada makanan juga. Jadi ketika kita makan makanan di dunia, mengingati akan nikmat makanan di akhirat atau di surga. Jadi katanya Allah maj'alha ni'matan mashkurah. Ya Allah jadikan nikmat ini nikmat yang akan bersyukur. Wa tasilu ilaiha na'imal jannah, dan membawa nikmat ini kepada nikmat di surga. Bila itu ketika makanan diletak. Dianjurkan membaca bismillah. Boleh membaca bismillah atau membaca bismillahirrahmanirrahim. Atau disambung dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nah. Bab istihbab qauli sahibil ta'am lidhifani. Kita akan bahas pada pertemuan akan datang insyaallah. Syuf hadha kitab, ada terjemahannya ini. Terjemahkan oleh Dr. Saleh. Kita kalau boleh dapatkan terjemahan ini lagi bagus nanti insyaallah daripada pensyarah di UMS. Syuf ya mahfudha. Kita wasalna nahna fi al-khamis fi adab al-muta'allim. Syuf al-khamis fi adab al-muta'allim. نعم. قال الشيخ الإسلام بدر الدين محمد بن إبراهيم بن الجماعة الكناني الشافعي في كتابه تذكرة السامع والمتكلم في أدب العالم والمتعلم نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. الخامس أن يقسم أوقات ليله ونهاره ويغتنم ما بقي من عمره فإن بقية العمر لا قيمة له. Adab al-muta'allim, adab orang yang belajar terhadap dirinya sendiri. Ada 10 adab. Yang pertama, membersihkan hati. Yang kedua, meluruskan niat dalam mencari ilmu. Yang ketiga, memanfaatkan usia muda untuk belajar. Yang keempat, bersiap sedia untuk merasa cukup dengan makanan yang sedikit. Yani jangan pikir belajar mau sedap makan. Yang kelima, an yaksima awqata lailihi wa naharihi, membahagikan waktu. Mawjud anda gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Min kitab Tadhkiratu Sami' al-Mutakallim fi Adab al-Alim wal-Muta'allim. Ila an qala musannif. Kelima, pemilihan masa dan tempat. Pelajar hendaklah membahagikan waktu malam dan siangnya dan memanfaatkan bagi umur yang ada dengan sebaiknya. Sesungguhnya bagi umur yang ada ini tidak dapat dinilai dengan harga. Waktu yang paling produktif untuk menghafaz ialah pada waktu akhir malam, untuk mengkaji pada awal pagi, untuk menulis pada waktu tengah hari, manakala waktu untuk mengulang kaji dan perbincangan pada waktu malam. Al-Khatib rahimahullah berkata, ajwadu waqt awqatil hifzi ashar, summa wastul nahar, summa ghadah. Maksudnya, waktu-waktu paling produktif untuk menghafaz ialah pada akhir malam, kemudian tengah hari, kemudian waktu petang.
Beliau radhiyallahu rahimahullah berkata, hifdzul lail anfa' min hifdzul nahar wa waqtul ju' anfa' min waqtul syiba'. Maksudnya hafazan pada waktu malam lebih bermanfaat berbanding hafazan pada waktu siang. Hafazan pada waktu lapar lebih bermanfaat berbanding waktu kenyang. Beliau rahimahullah berkata, wa ajwadu amakin al-hifdhi al-ghuraf wa kullu mawdi'in ba'idin 'anil mulhiyat. Maksudnya tempat yang paling sesuai untuk menghafaz ialah di bilik-bilik yang tinggi tertutup dan semua tempat yang jauh daripada perkara-perkara yang melalaikan. Beliau rahimahullah berkata, walaysa bimahmudin al-hifdhu bihadratin nabati wal khudrah wal anhar wal qawari' at-turuq wal tajij al-aswat li'annaha tamna'u min khuluwi al-qalbi ghaliban. Maksudnya, bukan proses hafazan yang baik sekiranya seorang menghafaz dikelilingi tumbuh-tumbuhan, iaitu di taman-taman, sayur-sayuran iaitu di kebun-kebun, sungai-sungai, kesesakan lalu lintas dan keributan suara-suara, kerana pada kebiasaannya situasi tersebut menghalang bagi mengosongkan hati untuk fokus. Nah, ada berkenaan dengan adab pelajar dalam mencari ilmu. Katanya tertibul awqat, mengatur waktu siang dan malamnya. Mengatur waktu ini adalah untuk melahirkan sifat disiplin pada student, pada pelajar. Bukan ia membatasi kebebasan pelajar dalam belajar, tapi untuk melatih diri disiplin, karena pelajar tanpa disiplin maka dia tidak akan mendapatkan banyak ilmu dan manfaat daripada waktu yang ada tanpa disiplin. Kalau tidak, nanti bertukar-tukar. Hari ini tidak baca Quran, esok zikir je lah. Oh, esok baca maulid je lah. Tak ada disiplin. Kalau masing-masing disiplin, ba'dal fajar wirdul latif, khalas. Jangan pergi yang lain. Ba'dal dhuhur Hizbul Bahr, Hizbul Nasr, khalas. Jadi iltizam dengan apa yang sudah ditertib pada waktunya. Tujuannya semata-mata untuk disiplin dan juga tidak membingungkan kepada pelajar. Oleh sebab itu kita di madrasah sudah disusun rapi, dan apa yang kita buat adalah sama yang kita buat dilakukan Darul Mustafa. Jadi supaya bersambung apa tertib yang kita buat dengan apa yang dilakukan di Darul Mustafa. Nah, yang penting begitu daripada qiyamul lailnya, daripada bacaan ba'dal fajrnya. Tamam. Walhada perlunya kepada talib itu memenuhi adab itu untuk membentuk diri disiplin, yaitu menjaga waktu. Baik itu di waktu malam atau di waktu siang. Apa sebabnya? Karena waktu itu adalah umur yang paling berharga. Kalau diabaikan waktu itu, hilanglah sebahagian besar daripada umurnya. Oleh hal yang dikatakan al-waktu kasayf in lam taqta'hu qata'aka. Waktu itu umpama pedang. Kalau kamu tak guna, dia potong kamu. Kalau ada itu siapa namanya, Syekh Abu Ghuddah ada tulis buku namanya Qimatuz Zaman 'inda al-Ulama. Nilai waktu bagi para ulama. Di antaranya ada salah seorang guru, gurunya Imam Al-Bukhari kalau tidak silap saya. Itu kalau menulis buku di waktu malam, dia tak sempat untuk makan malam, sehingga pembantunya itu menyuap sementara dia menulis. Dia tak mau kehabisan masa untuk makan, sehingga terpaksa khadimnya itu menyuap ketika dia menulis. Sebahagian yang lain muridnya disuruh baca dengan suara yang kuat ketika masuk bilik air. Tak mau hilang masa ketika berada di bilik air, melainkan tetap dia mendengarkan ilmu. Kita punya zaman banyak masa scroll Facebook. Wala scroll kita punya TikTok. Once kita tengok itu, dia macam ada tarikan yang kuat. Tengok satu, atas lagi.
lagi tas lagi, sampai berjam-jam tak terasa. Orang yang dia mengatur waktunya dengan disiplin, so dia akan tahu, sekarang time sholat sunnah, sekarang time mutalaah, sekarang waktu hafid, sekarang waktu rehat. Jadi waktu rehat jangan guna menghafal, waktu menghafal jangan digunakan untuk rehat. Masing-masing diberikan sesuai dengan apa yang sudah terjadwalkan. Berdasarkan dengan pengalaman para ulama dalam mengatur waktu, katanya waktu terbaik untuk menghafal katanya di waktu malam, waktu sahur. Apa sebab? Sebab waktu itu waktu yang berkat. Selain daripada waktu malam, hening, sunyi, waktu itu berkat. Kan bila sehari waktu sahur orang beristighfar. Ini secara khusus disebutkan waktu sahurnya karena berkatnya waktu tersebut. Keberkatan itulah yang akan memudahkan kepada orang menghafal untuk cepat dan lekat hafazannya. Kedua, katanya dalam menghafal itu yang paling baik adalah dalam waktu lapar. Kalau kenyang biasanya mengantuk. Lapar pun bukan lapar sangat sampai tak boleh fokus. Yakni waktu yang agaknya perut agak kosong. Karena kalau kenyang letih atau lemah atau mudah untuk mengantuk. Yang ketiga, tempat yang paling baik untuk menghafal adalah tempat yang jauh daripada keramaian. Semakin kita jauh daripada keramaian, semakin lebih banyak fokus. Di bilik lebih baik daripada di ruang tamu, contoh ruang tamu orang lalu lalang kan situ. Di bilik lebih private, lebih privacy, dan jauh daripada tempat-tempat yang bising. Kemudian dalam kita menghafal dianjurkan di tempat-tempat yang tidak menarik pemandangannya. Contohnya kalau kita menghafal depan kita pemandangan yang hijau. Tengok pokok durian, tengok nangka, tengok akhirnya dia hafal nama durian. Tak masuk-masuk hafal. Ayat tuh 10 kali diulang-ulang lah masuk-masuknya. Asal fokus kepada benda lain. Atau apa-apa yang mulai perhatian. Tengok keindahan gunung, keindahan pantai dan sebagainya. Hal-hal yang boleh menarik kita punya fokus. Faham tuh? Dielakkan. Melainkan kalau orang itu terbiasa dengan situasi yang seperti itu dan dia tak terganggu dengan pemandangan, silakan saja. Gerak. Keenam, sedikit makan. Antara faktor terbesar yang membantu untuk fokus dalam pengajian ilmu, meningkatkan kefahaman dan mengelakkan rasa bosan ialah dengan makan makanan yang halal pada kadar yang sedikit. Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, "Ma syabi'tu mundu 16 sana." Maksudnya, saya tidak pernah kenyang semenjak 16 tahun yang lalu. Faktor demikian kerana banyak makan menjadikan seseorang banyak minum. Banyak minum pula menjadikan seseorang banyak tidur. Kedunguan. Ingatan semakin tumpul. Panca indera menjadi lesu dan badan menjadi malas. Sedangkan perkara tersebut merupakan perkara yang dibenci oleh syariat dan mendedahkan diri kepada risiko penyakit tubuh badan sebagaimana yang dikatakan fa inna akthar ma tara yakuna min at-ta'ami aw syarabi. Maksudnya sesungguhnya penyakit yang lebih banyak sebagaimana yang kamu lihat berpunca daripada makanan atau minuman. Tidak ditemui seorang pun daripada para wali dan tokoh besar para ulama yang dikenali sebagai seorang yang kenyang, perut yang sentiasa penuh, atau dikenali seorang yang banyak minum. Sedangkan seseorang tidak dipuji dengan sifat tersebut. Sebaliknya, yang dipuji disebabkan banyak makan adalah haiwan ternakan yang tidak mampu berfikir. Bahkan ia bersiapkan untuk bekerja. Fikiran yang sihat lebih mulia berbandingkan fikiran yang diletihkan dan disia-siakan dengan memikirkan perkara yang rendah nilainya seperti makanan
yang membuatkan urusan mereka sebagai yang telah diketahui. Sekiranya tidak berlaku penyakit-penyakit yang berpunca daripada banyak makan dan minum sekalipun, namun ia tetap menyebabkan seseorang kerap masuk ke tandas. Sedangkan orang yang berakal lagi bijaksana sewajarnya menjaga diri daripada hal tersebut. Sesiapa yang bercita-cita untuk mencapai kejayaan dengan ilmu dan menggapai matlamat ilmu, namun dalam masa yang sama turut banyak makan, minum dan tidur, maka dia bercita-cita dengan sesuatu yang mustahil untuk dicapai pada kebiasaannya. Yang paling utama hendaklah belajar mengambil makanan sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baginda bersabda, "Ma mala'a ibnu Adam wi'a'an syarra min batnih, bihasbi ibnu Adam luqaymat yuqimna sulbah. Fa in kana la mahala fa thuluthan li ta'amihi wa thuluthan li sharabihi wa thuluthan li nafsihi." Rawahu Tirmidzi. Maksudnya, tiada tindakan manusia yang memenuhkan satu bekas yang lebih buruk berbanding memenuhkan perutnya. Cukuplah bagi manusia beberapa suapan sahaja untuk menguatkan tulang belakangnya. Sekiranya pasti dirinya memerlukan lebih daripada kadar tersebut, maka 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 untuk pernafasan. Riwayat At-Tirmidzi. Sekiranya lebih juga daripada kadar tersebut, maka penambahan tersebut merupakan tindakan melampau, al-israf, yang terkeluar daripada as-sunnah. Sesungguhnya Allah berfirman, "Wa kulu washrabu wa la tusrifu." Maksudnya makan serta minumlah, makanlah serta minumlah, dan jangan pula kamu melampau. Surah Al-A'raf. Sebahagian para ulama berkata, jama' Allah bihadhihi kalimat tertib bikullah. Maksudnya melalui perintah-perintah ini Allah menghimpunkan keseluruhan ilmu perubatan. Ada adab yang ke-6 adalah kurang makan. Bagi pelajar, maksudnya berhenti sebelum kenyang, supaya sifat kenyang itu akan meletihkan dan melemahkan bukan hanya tubuh badan tapi juga zihn, ingatan, dan juga otak. Jadi dalam memenuhi hak tubuh badan pada makan, bagi pelajar dianjurkan untuk menjaga, kalaupun tak belajar pun juga kenyang pun perlu dielakkan, apatah lagi kalau dia belajar, ya kan? Kan elakkan fil hadis tadi itu bukan untuk pelajar saja, 1/3 untuk makanan, 1/3 pendapasan, itu untuk semua. Apalagi kalau dia pelajar, maka ia digalakkan untuk lebih menjaga bukan hanya kesehatan tubuh badan, tapi kecerdasan dzihn atau kesediaan akal untuk menerima ilmu ketika menghafal ataupun membaca, untuk memahami dengan menjaga pemakanan dan berhenti sebelum kenyang. Wallahu ta'ala alam. Kan dalam azam, al-fikru nisful ibadah, pemikiran itu separuh daripada ibadah. Wa qillatul ta'am hiyal ibadah, makan sedikit itu ibadah, makan sedikit itu adalah ibadah. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Ba'da Rasulullah على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فكرنا وفكر لنا وقرابة لنا في علمنا مع ذكر موسى وزكاة. رب وفقنا وفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما، وارزقنا حلالا دائما وأكلا نهضى بخير ونرفع كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، منه منك العيون، لنا كل الديون قبل أن تأتينا الرسل منور أنت أكرم الستر، وصلاة الله البشر والصبر من إلى حكينا عنا والوفاء بكتاب به للناس شفاء، وعلى بشرفه وعلى صاحب المصائب بالغرار. اللهم اهدنا بالهدى
ولا في رضا ولا تولنا وليا سواه ولا تجعل مما خالف أمرك وعصاه. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغفر لكل